الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين إياك نعم وإياك نعم صراط الذين أنا أحييكم بتحية الإسلام تحيه الاسلام السلام وتحيه اهل الجنه فسلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اللهم صل على سيدنا محمد الفاته لما اولغ والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. نويت التعلم والتعليم، والنفع والانتفاع، وتذكر والتذكير، والإفادة والاستفادة، والحس على التمسك، والحس على التمسك بكتاب الله، أو سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الخير والدلالة على الهدى، ibtidai wajhi ibtidai wajhi rabbihi wa qurbihi wa mardatihi alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita diberikan nikmat Islam ya mana kalau kita lihat di atas dunia pada hari ini berbilion-bilion manusia yang Allah Ta'ala jadikan hanya dua bilion sahaja yang beragama Islam yang lain tidak beragama Islam yang mana tuan-tuan sekalian menunjukkan kepada kita besarnya anugerah yang mana Allah Ta'ala pilih kita menjadi umat Islam umat nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya mana menjadi umat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini kita mengikut syariat nabi, syariat Islam di sana ada ajaran-ajaran yang telah ditunjuk oleh nabi sallallahu alaihi wasallam. di antaranya ibadah puasa. Yang tak lama lagi kita akan menyambut kedatangan bulan Ramadan al-mubarak. Qad ja'akum syahr mubarak. Akan datang kepada kamu satu bulan yang diberkati. Itulah bulan yang mana dibuka pintu-pintu syurga. tuftahu abwabul jannah. Wa tughliqu abwabun nar. Ditutup pintu-pintu neraka wa dan dibelenggu syaitan-syaitan yang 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 besar yang yang kasar dan riwayat yang lain menunjukkan kepada kita tuan-tuan sekalian bulan Ramadan ini satu bulan yang Allah Taala anugerahkan kepada kita yang tidak ada pada umat-umat yang lain yang mana tujuannya ialah untuk kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Kalimah la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Yang mana la'alla ini dengan makna confirm kamu ni akan bertakwa. Mesti kamu akan bertakwa. Bila mana kamu telah melakukan suruhan Allah Subhanahu wa taala Ha yang mana perintah Allah Taala suruh kita melakukan ibadah puasa. Ha yang mana inilah perintah Allah Taala kepada ah kepada hamba-hambanya yang ditaklifkan kepada mereka-mereka yang ah yang sudah ah yang mampu yang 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 berakal yang telah balik ah cukup syarat untuk mereka berpuasa dalam bulan Ramadan. Jadi tuan-tuan sekalian kalau kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpuasa yang mana kefarduan puasa ini pada tahun kedua hijrah. Tahun kedua hijrah ini fakta tolong ingat ni. Kalau ustaz tanya lepas ni bila difardukan puasa kena ingat tahun kedua hijrah. Dalam bulan Syaban. Bulan inilah bulan Syaban. Yang mana Nabi SAW berpuasa Dua hijrah Sampailah Nabi wafat Iaitulah pada tahun 11 hijrah Pada bulan Rabi'ul Awal Menunjukkan Nabi SAW Telah berpuasa dalam bulan Ramadan Sebanyak 9 kali 9 kali Nabi telah berpuasa dalam bulan Ramadan Dalam 9 kali ini Lapan kali Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa 29 hari. Lapan kali Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa 29 hari. Satu kali saja Nabi berpuasa cukup 30 hari bulan Ramadan. berdasarkan yang mana ha, puasa ini faman syahida minkum syahra Barang siapa yang menyaksikan anak bulan hendaklah dia berpuasa. Dan Nabi kata, "Sumu li wa aftiru Berpuasalah bila mana kamu telah tengok anak bulan. Anak bulan Ramadhan dan ha, wa aftiru raya dan berbukalah ketika mana kamu telah tengok anak bulan. Mana tengok anak bulan tu? Yang mana bulan Ramadhan, bulan ha, bulan raya, bulan bila dah sampai 29 Ramadhan. Sekiranya ha, nampak anak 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 apa anak anak bulan tadi ha, terus amana ha, esokan tu tak cukup 30 pun tak apa 29 saja esok tu raya selalu ha, pasal apa dah tengok anak bulan ha kala in ghumma alaikum nabi kata kalau sekiranya cuaca buruk fa in ghumma alaikum sekiranya cuaca buruk dah nampak anak bulan maka genapkanlah 30 hari dalam bulan Ramadhan. Ini dia. Cukupkanlah 30 hari bulan Ramadhan Ala kulli hal tuan-tuan sekalian, bulan Islam ini ya yang mana sama ada 29 hari ataupun 30 hari. jadi kita puasa sama ada 29 hari ataupun 30 hari. Ya Allah Taala sebut ayyaman ma'dudah. Beberapa hari yang dikira yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. jadi tuan-tuan sekalian, dalam surah al-Baqarah ni kalau saya nak baca, mungkin panjang juga tuan-tuan sekalian, kita ambil sikit-sikit saja. Ya mana di sana puasa ini Allah Taala sebut sebagai satu perkara yang wajib kita lakukan. Ah ya mana sekiranya kita ni tidak ada sakit dan sebagainya, tak ada kekangan, maka wajiblah kita berpuasa. Ha wajib bagi tiap-tiap orang Islam yang balik berakal tadi kena berpuasa. Jadi tuan-tuan sekalian pastikan anak-anak kita ni puasa belakalah insya-Allah bulan Ramadan nanti. Ha pastikan tengok anak kita ni ha pastikan dia bangun sahur makan ha, dengan sahur ialah dapat keberkatan. Nabi kata tasaharu fa inna fa inna fis-sahur barakah atau kama qala. Ha, tasaharu kamu kena Lakukan perbuatan sahur. Kenapa dalam perbuatan sahur ataupun fithsuhur pada makanan yang kamu makan itu untuk bersahur itu ada keberkatan. Kadang-kadang ha, kita tengok tuan-tuan sekalian, ha, kita ni yang sebaik-baik sahur ni ialah mananya pada penghujung malam. Ha, pada penghujung malam, yakni dekat-dekat nak subuh itulah tuan-tuan sekalian. Dan sunat kita ama ha, nnya elok kita berbuka ketika awal malam. Itulah pada waktu maghrib tu. Ha ni, mana pada awal malam dan pada penghujung malam. Ha yang mana waktu yang sangat baik. Ha mana waktu yang sangat terbaiklah untuk kita waktu awal malam, iatulah kita berbuka tu dan waktu hujung malam kita bersahur itulah waktu yang terbaik. Jadi ambil peluang tuan-tuan sekalian, sahur ni. Akan ha, di sana ada yang ada ha, di sahur buku 12. Sahur buku 1, sahur buku 2. Kan? Ha, menyebabkan dia tinggal keberkatan yang Nabi sebut tadi tu. Ha, tinggal yang mana sahur tadi tu waktu yang paling diberkati, waktu yang ha, yang cantik untuk bangun subuh, bangun qiyamul lail, bangun baca Quran. Ha, bila dah sahur, begitulah tuan-tuan sekalian, -tuan -tuan -tuan. maka terlepaslah keberkatan-keberkatan yang Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita ambil daripada bersahur tadi. Kita sahur, kita bangun pukul lima setengah, kalau subuh pukul enam lah contohnya. Lima setengah tu boleh sahur tak? Waktu yang cantik dah tuan-tuan sekalian. Jadi, yang mana dalam ibadah puasa ini, kita kena berpuasa bermula daripada terbitnya fajar sadiq, fajar subuh tu, sehinggalah terbenamnya matahari. Dan di sana Allah Taala sebut faman kana minkum maridan aw ala safarin fa min ayamin ukhra. Walaupun puasa itu diwajibkan kepada kamu tetapi Allah tidak memberatkan hamba-Nya. Allah tidak mentaklifkan orang-orang yang beriman melainkan apa yang mereka boleh buat. Mana ada di sana ada keringanan kemudahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya orang yang sakit, orang yang musafir, Ha, orang yang ada anak menyusu anak ha, yang menyusukan anak ha, ni dia ada keringanan ada yang sakit yang tak sembuh, yang memang takkan sembuh penyakit dia ha, diberikan keringanan oleh Allah Subhanahu wa taala ha, wa ala alladhina yutikunahu fidyatun ta'am miskin Allah taala kata dan kepada orang yang tidak mampu berpuasa kerana tua atau sebagainya ha, ada keunsuran hendaklah membayar fidyah iaitu memberi makan orang miskin. Dan kepada orang yang tidak mampu berpuasa, kalau dia berpuasa, atau dia berpuasa pun, ha, berpuasa dalam keadaan masyakkah, dalam keadaan keunzuran dengan sebab tua, ataupun sebagainya. Hani. Orang ini pun dibenarkan kepadanya meninggalkan, meninggalkan puasa dan dia membayar fidyah satu cupok berah sehari kepada fakir miskin. Ha, dan ini berlaku kata orang tua dan yang sakit yang tidak ada harapan sembuh baginya untuk mengkodokkan puasa itu. Ha, kepada mereka Allah izinkan untuk meninggalkan puasa dan digantikan dengan fidyah. Maknanya ini di antara keuzuran. Yang lain daripada ini tuan-tuan sekalian kena puasa dah. Sebab malangnya tuan-tuan sekalian ada di kalangan ha, bukan tua pun, bukan sakit pun, muda lagi bermaja macam ni. Masih lagi ada yang tak nak berpuasa bulan Ramadhan. Masih lagi ada yang curi-curi makan dalam bulan Ramadhan. Ha? Sedangkan kita puasa ni bukan tiap-tiap bulan. Wajib tiap-tiap bulan tu. Puasa Ramadhan ini setahun sekali. Setahun sekali saja. Jadi ambil peluang. Anak-anak ha? kita ni ajar dia berpuasa dalam bulan Ramadhan tuan-tuan sekalian. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah. Maka sesiapa yang dapat memberi lebih daripada kadar fidyah yang dihadkan, maka itulah yang lebih baik baginya. Ah ha, umpamanya kalau fidyah tadi secupok beras. Ha, dia tambah lagi setengah cupok ataupun dua cupok satu hari, tambah lagi lebih sikit. ah ha, lebih daripada yang dihadkan tadi satu cupok sehari, maka perbuatan itu adalah lebih baik baginya dari segi mendapatkan ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan sekalian pada malam ni kita dengar sikit satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi malam ni cadang nak cakap bab puasa lah. Nak ambil aura Ramadan tuan-tuan sekalian. Yang mana sabit daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sahih Bukhari sahih Muslim يا من ابو هريره أبو رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم برسالة كل عمل ابن ادم له الحسنه بعشر امثالها الى مئة ضعف قال الله عز وجل الا الصيام فانه لي وانا اجزي به انك ترك انه ترك شهوته وطعامه وشرابه من اجلي للصائم فرحتان فرحه عند فطره wa farhatun inda liqa'i rabbi wala wala khuluf fami saimi atyabu inda allahi min rihil misk ya mana allah nabi sebut tuan-tuan sekalian setiap amalan anu adam ini akan digandakan pahala dia kita tengok bagaimana allah taala ni tuan-tuan sekalian sangat pemurah kepada hamba-hambanya Allah Ta'ala sangat dermawan kepada hamba-hambanya. Lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadhan. Ha? Bulan Ramadhan, Allahu Akbar. Macam-macam Allah Ta'ala sediakan bagi kita. Macam-macam, pahala belaka. Ha? Allah Ta'ala sangat pemurah pada kita. Dan Nabi SAW sangat dermawan dan pemurah ketika mana bulan Ramadhan ha? yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari bulan lain Nabi pemurah dah. Nabi ni memang pemurah. Bulan Ramadan lagi pemurah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, lebih laju, lebih ringan daripada angin. Ha, ini dia. Ha, kenapa Nabi duduk selalu terdarus dengan Jibril salam tiap-tiap malam bulan Ramadhan. Jadi tuan-tuan sekalian, setiap amalan ini digandakan oleh Allah. Al-hasanatu Al, -hasan, al bi'ashri amsalihah. Ha, kita buat satu kebaikan dapat 10 tuan-tuan. Allahu akbar. Man amila amalan ha, apa? Allah Taala sebut yang ha, man amila amalan ha, yang min zakarin wa unsa tu fala nuhyiyannahu hayatan tayyibah. Barang siapa yang melakukan amalan daripada kalangan lelaki dan juga perempuan ini ha, kami akan berikan kepada dia kehidupan yang baik. Falanuhiyannahu Falunuh, uh, nuh fala nuhyiyannahu hayatan tayyibah. Allahu akbar. Ha, kita buat amalan-amalan ni tuan-tuan sekalian. Allah telah berikan kepada kita kehidupan yang baik di atas dunia. Ha, man kasra amalan kasra fadlan. Barang siapa yang banyak amalannya, banyak kelebihannya. Ha, sebab itulah siapa-siapa ha, yang ha, meninggalkan amalan-amalan ini. Ha, tak buat ketaatan pada Allah. Wa man a'radu an zikri Allah Taala kata wa man a'radu an zikri barang siapa yang berpaling daripada peringatan aku fa innalahu ma'isatan dhanka Dia akan hidup dalam keadaan yang sempit sempit di atas dunia sempit ke dalam kubur nanti ha? dalam kubur dengan tulang-tulangnya dihimpitkan sempit dalam kubur dia sempit dalam lubang neraka dan sebagainya ha? Bayangkan betapa sempitnya kehidupan dia. Sebab, sebab itulah tuan-tuan sekalian. setiap amalan anak Adam ini Allah Ta'ala Masya Allah beri pada kita ni gandaan-gandaan. Ah, yang mana kita semayang jemaah boleh 27. Baca Quran satu huruf boleh. ah 10, satu huruf 10. Bayangkan kalau 3,000 3,000 ayat kita baca. Banyak mana pahala kita boleh. Ah ha, 300 300 ribu ayat kita baca 3 juta kita boleh pahala Allah Ah ha, pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala Bayangkan Nabi kata lagi hadis kursi qala azza wa jalla illa asiya Mereka puasa Ah ha, yang mana amalan-amalan yang lain tadi tu yang mana diberikan gandaan 10 sampai 700 kali ganda ha, 700 ni yang mana dalam ha, dalam bab kita infak fi sabilillah masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kama sali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumulatin mi'atu habbah ha, 700 kali ganda jadi bayangkan gandaan banyaknya Allah Taala berikan kepada kita tapi Allah Taala sebut qala Allah illa siyam melainkan puasa Allah. Maknanya puasa ni gandaan tak tahulah banyak mana lagi. Banyak lagi. Illa siyam. Allah Ta'ala kata melainkan puasa je. Yang mana setiap amalan ini akan dibentangkan tuan-tuan sekalian. Ia akan dibentangkan. Akan disaksikan. Manusia akan menyaksikan amal perbuatan kita. Mereka satu amalan saja Yang ini Allah Ta'ala saja yang akan menyaksikannya. Itulah puasa sebab itu Allah Taala kata fa innahu li wa ana ajzi bi. Puasa ni fa innahu li. Dia eh, puasa untuk aku. Ha wa ana ajzi bi. dan akulah ha yang layak memberikan balasan kepadanya. Ha Allah Taala berikan ha kepada kita ganjaran yang sangat hebat. Ha yang sangat besar. Ha bila mana kita berpuasa lebih-lebih lagi kita berpuasa dalam bulan Ramadan. Jadi kenapa innahu taraka syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu min ajli. Dia meninggalkan syahwat dia. Ha, nafsu dia. Makanan dan minuman dia kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah tuan-tuan sekalian bagaimana Allah ta'ala ni suka kepada ibadah berpuasa. Hamba-hamba yang berpuasa. Ha, kenapa? Kerana ibadah puasa ini tak ada orang lain yang tahu melainkan dia dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Niat dia dengan Allah Ta'ala saja. Kan? Orang lain tengok baca biasa, tak tahu apa oh, puasa, apa oh, pun. Orang lain tak tahu. Yang tahu ni adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha? Dan ha, dikatakan ha, malaikat hafazah tak mencatat ha, apa ni orang yang berpuasa ini kenapa? Kerana Allah Ta'ala yang berikan balasannya. Ha? Nak bagi tahu bagaimana tuan-tuan sekalian Ah ha, gandaan-gandaan pahala yang besar ini kenapa? Kerana di sana yang pertama, ah ha, gandaan ini kenapa gandaan pahala yang pertama sebab ada ada dua sebab. Yang pertama dengan sebab tempat. Ah ha, contoh tempat tuan-tuan sekalian, kita ber, kita duduk di Mekah, di Madinah. Yang mana kalau kita berada di Mekah Madinah ini, semayang di Masjid Nabawi Nabi kata, "Ah ha, kamu semayang di masjid aku" yang mana menyamai seribu semayang tempat lain masjid lain ini tempat kemuliaan tempat mana masjid Nabawi Madinah ni sangat hebat lah tempat turunnya wahyu turunnya Al-Quranul Karim ha, di situlah adanya jenazah Nabi SAW jasad Nabi ha, sama lah macam Mekah juga Siapa yang semayang di Mekah, Masjidil Haram, 100 ribu di masjid lain. Bayangkan. Pahala berganda dengan sebab tempat. Ha, tempat tadi. Ha, dan yang kedua pahala ini berganda dengan sebab masa tuan-tuan. Masa ni apa di antaranya? Malam. Ha, contohnya malam dalam Ramadan. Ha, malam dalam tiap-tiap bulan Ramadan. Ha, waktu Ramadan itu. Ha, kemudian malam dalam apa? Kita panggil dalam uh, bulan ha, bulan. Ah ha, bulan Muharram satu ha, hingga 10 Muharram mana ada di sana ada waktu-waktu yang Allah Taala gandakan ah ha, pahala-pahala kepada hamba-hambanya ha, ah yang mana contoh tuan-tuan sekalian barang siapa nabi kata yang melakukan umrah ah ha, dalam bulan Ramadan al-umrah fi Ramadan ta'dilu ta hajatan satu umrah di bulan Ramadan sama dengan menunaikan ibadat haji bersama dengan aku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan kemuliaan Ramadan itu. satu umrah tu sama buat haji. Allahu akbar. Jadi tuan-tuan sekalian, sebab itulah kita tengok dalam ibadat puasa ini kenapa Allah Taala berikan pahala yang besar kerana tuan-tuan sekalian di sana dalam puasa ini adanya kesabaran yang kita kena lakukan. Ha, sabar dalam mentaati Allah Subhanahu Wa Taala, sabar dalam menjauhi larangan Allah Subhanahu Wa Taala dan sabar dalam menghadapi ketetapan ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tiga-tiga kesabaran ini ada dalam bulan Ramadan, bulan puasa. Kan? Ah ha, macam-macamlah kita nak sabar, nak taat Allah ni. Ha, puasa lagi, semayang lagi macam-macam ha, kan? baca Quran lagi, macam-macam ha, zikir -macam. lagi, jadi sabar kemudian, mari pula ujian-ujiannya larangan yang mana kita jangan buat kita jauhkan daripada larangan-larangannya ha, tak boleh buat benda haram tak boleh buat benda ni, tak boleh buat benda ni kita sabar dalam menjauhi larangan Allah Ta'ala kemudian, sabar dalam menghadapi ketapan ujian ha, kadang-kadang ujian pula sebagai contoh Ah ha, ujian contohnya mari pula waktu tu waktu cuaca panas Allah mari ujian ha, yang mana cuaca panas ha, dengan ujian macam macam lah rumah tak ada kipas ke oh, ha, tak ada ha, mari mari panas kuasa pula Allahu akbar jadi banyak ujian kita banyaklah tuan-tuan sekalian pahala yang kita boleh sebab itulah bila mana kita sabar dengan ujian-ujian tadi yang mana Allah Ta'ala sebut dalam Quran Innama yuaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab hanya sesungguhnya kami penuhkan orang-orang yang bersabar ini sempurnakan pahala mereka dengan tidak terkira bighairi hisab. Sebab itulah puasa ni hebat ibadat dia tuan-tuan sekalian. Dan kalau kita tengok ibadat-ibadat yang lain. Ha? Di antaranya ibadat umrah sebagai contoh. Umrah tuan-tuan sekalian di sana ada patah larang umrah. Ah ha, kita tak boleh nak kerak kuku, tak boleh nak apa ni kerak bulu-bulu, kita tak boleh nak pakai minyak wangi, tak boleh nak pakai kopiah bagi orang lelaki tutup kepala dan sebagainya. Kan? Jadi di sana walaupun ada patalaran-patalaran dalam umrah ni tu haji tuan tuan tu, tu, sekalian, tapi tetap boleh makan dan minum. Boleh makan dan minum. Kan? Dalam semayang pula sebagai contoh. Semayang ni kita semayang Taklah sampai lama sangat, 5 minit, 6 minit habis dah semayang. Maknanya kita tak boleh makan di antara mula semayang, lepas bagi salam boleh makan. Tapi ibadat puasa tuan-tuan sekalian, kita tahan makan dan minum kita. Bermula daripada pagi tu, terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari. Ini hebat ibadat puasa. Ha, maknanya lama lah, ha, kita kena sabar tu tuan-tuan sekalian. Ah ha, menahan diri daripada syahwat kita tu yang yang Nabi sebut innahu taraka syahwatahu adkursi wa ta'amahu wa syarabahu min ajli. Dia tinggalkan syahwat dia, keinginan dia, makanan dia, minuman dia kerana aku. Ni dia tuan-tuan sekalian. Dan bila kita tinggalkan makanan minuman ni tuan-tuan sekalian, ah ha, yang mana janganlah kita buat benda-benda yang haram. Ah ha, rugilah kita menahan diri daripada ha, benda yang harus, makan ni minum benda yang harus. Tapi kita berbuka dengan benda haram. Jadi apa guna puasa kita? Kan? Kita puasa tuan-tuan sekalian, puasa Ramadan dalam masa yang sama kita mengumpat orang. Dalam masa yang sama kita keji orang, kita fitnah orang. Kita kata pada orang, kita macam-macam kita buat. Mulut kita ni tuan-tuan sekalian jadi apa guna kita puasa Ramadan tadi itu dalam masa yang sama kita telah berbuka dengan benda yang haram. Inilah rugi yang mana Nabi banyak kali sebut tuan-tuan sekalian, ah ha, yang mana ah man lam yad' qawla bihi fa lillahi hajatun fi ay wa Barang siapa yang tak meninggalkan ucapan dusta dan pengamalannya Maka Allah tak berhajat kepada perbuatannya dalam meninggalkan makanan dan minumannya. Pugilah. Ha, laisa minas laisa siyamu minat ta'ami wa syarab, minal lagu wal Ha, bukanlah puasa itu semata-mata menahan diri daripada makan dan minum. Tetapi sesungguhnya puasa ialah menahan diri daripada perkara yang tak ada faedah dan juga perbuatan serta perkataan yang keji tuan-tuan sekalian. Ini Ah, ha, bila mana kita faham kita ha, mana kita jaga puasa kita masa yang sama kita buat benda-benda haram tadi maka ugilah tuan-tuan sekalian. Ha, ugilah mana Allah Taala tak berhajat kepada kita. Ha, Allah Taala tak berhajat kepada makanan dan minuman yang kita puasa tadi tuan-tuan sekalian. Pernah berlaku satu ha, cerita yang mana dalam kitab Musnad Imam Ahmad. Terdapat dua orang perempuan berpuasa pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana mereka ni hampir mati kerana terlalu dahaga. Oh, puasa ni sampai hampir-hampir mati tuan-tuan Kenapa terlalu dahaga? Lalu perkara itu diberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak mengendahkannya. Ah, kemudian mereka berdua disebut lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Ha, lalu Nabi panggil dan perintahkan mereka untuk muntah. Ha, Nabi panggil dia dan Nabi perintahkan supaya mereka ni muntah. Ha, lalu mereka ni memuntahkan nanah, memuntahkan darah, air bisa, daging mentah sepenuh bekas besar. Allahu Akbar. Lalu Nabi kata, tuan-tuan sekalian, Inna hataini samata amma ahalallahu lahumah. Wa aftarata ala maharramallahu alaihimah jalasat ihdahuma ila al-ukhra faj'alata ta'kulani fi luhumin nas nabi kata hari ahmad sesungguhnya mereka berdua berpuasa daripada perkara yang dihalalkan puasa puasa ha? daripada ha? makanan dan minuman tadi dalam masa yang sama tuan-tuan sekalian mereka berbuka dengan perkara yang diharamkan oleh Allah taala kepada mereka Salah seorang daripadanya duduk bersama seorang lagi. Kemudian mereka berdua memakan daging ha, mana mengumpat orang lain. Ha, itu dia. Ha, jadi tak ada guna. Tuan-tuan sekalian, ha, Wallahu'alam, ha, pengharaman Memakan harta manusia dengan cara yang batil Dinyatakan selepas menyebutkan pengharaman makanan minum bagi orang berpuasa pada waktu siang ha, Dalam surah Baqarah kalau tuan-tuan puasan Lepas daripada habis Allah Ta'ala cerita tentang puasa Ha, kemudian ha, muka surat sebelah tu hilalakum tu habis muka surat tengah tu Allah Taala cerita tentang haramnya ha, memakan harta manusia dengan cara yang batil. Ha ni lepas tu Allah Taala cerita bagaimana haramnya makan manusia dengan cara yang batil tuan-tuan sekalian. Jadi bila mana kita berbuka ha, kita berbukalah dengan makanan yang yang halal bukan makanan yang haram tuan-tuan sekalian. Baik. Jadi hadis lagi kita sama lagi sikit hadis tadi yang mana Nabi kata ha, bagi orang yang berpuasa tadi ada farhatadi dua kegembiraan. Yang pertama kegembiraan farhatun inda fitrihi ketika dia berbuka. Memang doktor sekalian bila mana kita puasa sehari ni kan bila boleh buka tu memang sukalah kita gembira kita. Ah ha, kita suka kita gembira ah ha, bila mana ha, sehari dah kita tahan makan kita, minuman kita. Ha, dan bila mana kita berbuka tadi, yang mana tuan-tuan sekalian, kita memuji Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan nikmat-nikmat pemberian rezeki yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Ha, ini dia. Ha, yang mana ada satu hadis sebut, Inna Allah la yarda an abdihi ayyakula al-aklata ayyakula al-aklata fayahmada fayahmadahu alaiha wayashrabu ash-sharbata fiyahmadahu 'alayha Allah Taala redha akan hambanya yang memakan sesuatu lalu memujinya atas nikmat makanan tersebut dan minum sesuatu minuman lalu memuji Allah atas nikmat tersebut Allah Taala suka sangat Ah ha, bila kita makan tadi Allah nikmat Allah Taala berikan kepada kita kita ingat ni makanan ni Allah Taala berikan kepada kita Minuman yang kita minum ni Allah tak nak berikan kepada kita. Dan bila kita berbuka tuan-tuan sekalian innal innal Sa'imi inda fitrihi da'watun ma turaddu. Bagi orang berpuasa ini ah ketika mana waktu berbuka doa ada doa yang tidak akan ditolak, doa yang mustajab. Jadi bila mana sebelum kita nak nak berbuka tuan-tuan sekalian ah kita doalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ha, banyakkan berdoa bulan puasa ni banyakkan berdoa kepada Allah. Walaupun doa tadi tu sama-sama dah kita baca. Ustaz dah ingat doa lain ustaz, doa tu je ingat. Doa apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Yang ni pun tuan-tuan sekalian tak apa. Ha, memang kerana ayat ini doa ini di antara doa yang sangat hebat sebenarnya. Ha? Mana kita tu warik daripada Quran ha? dan Nabi Alaihi Wasallam. Jadi janganlah ha? kita kata tak doa. Biarlah doa yang sama yang penting tuan-tuan sekalian. Banyakkan berdoa dalam bulan Ramadan ini. Ha? Kerana Allah Ta'ala ni tuan-tuan sekalian sangat hampir dengan hamba ni. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa'ini qaribun. Ujibu da'wat tad'i iza da'an fal yastajibuli wal yu'minu bila'allahum yarishudun. Ha, baru ayat puasa tu Allah Taala sebut ayat ni wa idza sa'alaka ibadi anni bila mana hamba aku ni minta dengan aku ha, bila mana dia minta dengan aku fa inni qarib katakan pada dia wahai Muhammad aku ni dekat saja aku ni hampir dengan dia masalah kita ni tuan-tuan sekalian tak nak minta dengan Allah tuan-tuan minta dengan manusia tuan-tuan sekalian orang tadi rasa bosan kita minta semua betul tak Minta tolong sama hari ni minta hari ni minta esok minta minta tolong orang. Kadang-kadang orang tadi rasa bosan pasal apa? Orang ni main minta sama ke? Kadang-kadang mungkin ada benda tu. Tapi kita minta dengan Allah Taala tuan Allah Taala tak jemu. Tak tak rasa Allah Taala suka kita minta dengan dia. Bila dengan mana kita selalu berdoa pada Allah Taala, Allah Taala suka. Kita mengadu kepada dia. Sebab itulah ayat ini dia ada satu asbabun nuzul ia yang berlaku kepada uh, orang Yahudi yang tanya kepada Nabi SAW. Dia kata, dia tanya, Ya Muhammad, Allah Ta'ala ni dekat ke dengan kita? Ha, bukan mau cerita Allah Ta'ala ni, ha, langit ni, ha, 500 lima, lima ratus tahun perjalanan, dah ada tujuh, tujuh kali langit, berapa jauh tu? Allah Ta'ala dengar ke doa kita? kan? Orang Yahudi tanya. Dan kemudian ada juga orang Badawi tanya, Ah ha, dikatakan orang baru tanya ha, Allah Taala ni dengar ke doa kita? Aqribun Rabbuna fanunajih am ba'idun ba' Rabbuna fanunadih dia kata. Adakah dekat adakah dekat Tuhan kita ni sehingga kita boleh berbisik kepada dia ataupun dia jauh daripada kita sehingga kita kena panggil dia, kena kena laung, kena jerit kuat-kuat kepada dia? Maka turunnya ayat ini yang mana Allah Taala bagi tahu suruh nabi kita bagi tahu fa inni qarib aku ni hampir dengan kamu sebenarnya Allah Taala dekat dengan kita Allah Taala lebih hampir dengan kita daripada urat darah kita lagi tuan-tuan sekalian -tuan. ha? Allah Taala Maha mendengar hamba-hambanya sebab itulah ha? banyakkan berdoa dalam bulan Ramadan jadi tuan-tuan sekalian itu yang pertama kegembiraan ketika berbuka Kemudian kegembiraan ketika mana ha, kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala yang mana tuan-tuan sekalian ha, bila mana ditimbang amalan kita ini amalan-amalan yang kita lakukan ini bila dah habis ha, mananya maknanya dah habis semua tuan-tuan sekalian tidak ada dah amalan yang lain melainkan puasa saja yang tinggal yang mana ketika itu dosa kita banyak lagi ha, orang yang kita pernah salim pada dia pun ada lagi dah habis lagi tu yang pernah kita kata pada orang pernah zalim pada orang pada tadi tuan-tuan sekalian yang mana nabi kata pahala kita ni akan diberikan kepada orang itu dah habis pahala kita dosa kita pula dosa dia pula akan transfer pada kita bayangkan ha? dah tak ada apa dah amalan yang lain melainkan hanya tinggal puasa saja maka dengan puasa inilah tuan-tuan sekalian Allah Ta'ala sebut fa innahu li wa ana ajzi bihi dengan rahmat Allah Ta'ala dengan ha, yang mana Allah Ta'ala ni maha pemurah kepada kita Allah Ta'ala akan ampunkan dosa-dosa dia dan masukkan dia ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala sebab itulah tuan-tuan sekalian sangat rugi orang yang tidak memohon keampunan kepada Allah Ta'ala dalam bulan Ramadhan sangat rugi Sangat rugi orang yang tak minta dengan Allah pembebasan daripada neraka, tuan-tuan sekalian. Kerana dalam tiap-tiap malam Ramadhan ni, Allah Ta'ala bebaskan hamba-hamba ni dalam api neraka. Berjuta-juta dia bebaskan. Ha? Jadi bayangkanlah kalau kita ha, tak minta dengan Allah Ta'ala Daripada bulan Ramadhan. Ha? Sebab itulah di antara yang Nabi baca ketika Nabi naik mimbar. Ha? Nabi naik mimbar, Nabi kata amin, amin tiga kali. Maka sahabat tanya ya Rasulullah, kenapa kamu baca amin setiap kali nak mimbar tadi tiga kali? Maka Nabi kata yang pertama orang yang ada muayyah tak buat baik, orang ni jauh daripada orang ni tak ada ha, maknanya ha, jauh daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Masuk neraka. Ha kan? Wal iaz Yang kedua Nabi kata orang yang datang Ramadan tak dapat kebaikan bulan Ramadan. Ha ni dia. Rugi tuan-tuan sekalian. Ha, ini minta jauh. Tak dapat rahmat Allah Ta'ala. Yang ketiga, orang yang bila dengar nama aku, tak selawat pada aku. Ha, ini dia. Jadi tuan-tuan sekalian. Jadi itu yang kedua, iaitu kegembiraan ketika mana kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan yang terakhir, ha, Nabi sebut tadi dalam hadis kursi, yang mana Nabi kata, ha, وَلَا خَلُوفُ فَمِنْ صَائِمِ أَتْيَبُ عِنْدَ Sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa itu lebih wangi. Ah ha, di sisi Allah daripada haruman kasturi tuan-tuan sekalian. Kan kita pun kadang-kadang eh hey. ha, orang puasa kita kata eh hey, busuk mulut. Ha <laughs> orang kita kata, kita kata. Kan orang puasa, oh, tak makan sehari, apa busuk mulut tak gosok gigi ke? Ha tu, contoh. Tuan-tuan sekalian, memang bau ni atas dunia ni manusia tak suka. Atas dunia lah. Kan, dia tak suka. Akan tetapi tuan-tuan sekalian, bau mulut orang berpuasa ini sangat harum di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala tadi itu. Ha, dia nak mencari redha Allah Subhanahu wa taala. samalah macam tuan-tuan sekalian, darah orang yang mati syahid. Darah orang yang mati syahid yang datang pada hari kiamat tuan-tuan sekalian dalam keadaan yang mengalir darah dia dan warnanya sama dengan warna darah tapi bau dia tuan-tuan sekalian bau semerbak kasturi ha oh, ni dia darah orang mati syahid tu tuan-tuan sekalian bau dia ha, harum semerbak kasturi ha oh, ni dia ha jadi tuan-tuan sekalian maknanya bila ha, bila nabi kata tadi orang yang ha, bau mulut orang berposisi lebih harum sy Allah taala daripada haruman kasturi yang pertama tuan-tuan sekalian ada dua makna yang pertama Tujuannya tuan-tuan sekalian, golongan yang berpuasa ini menjadi masyhur dengan bau tersebut. Maknanya tuan-tuan sekalian, bila mana orang berpuasa ni, ha, bila dibangkitkan nanti, ha, Allah Ta'ala nak bagi tahu ni orang puasa. Tahu mana? Dengan bau dia tuan-tuan sekalian. Ha, ini dia. Seperti mana yang Abu Syah al-Asbahani riwayatkan dengan sanak yang lemah secara marfu' daripada Anas ibn Malik, Yakhruju sa'imuna min kuburihim yu'rafuna bi rihi afwahihim afwahuhum atyabu min rihi misk golongan yang berpuasa akan keluar dari kubur-kubur mereka sambil dikenali melalui bau mulut mereka yang mana mulut mereka ni lebih harum daripada haruman kasturi ha ni dia orang boleh cium selalu oh, Allah wanginya bau orang berpuasa ha ni dia mulut orang berpuasa ha jadi tuan-tuan sekalian boleh jadi bau ini daripada ibadah puasa yang boleh kita bau di atas dunia lagi dan juga ah ha, tuan-tuan sekalian ataupun kita boleh ha, apa ni boleh bau di atas dunia sebelum pada di akhirat boleh jadi. Yang mana tuan-tuan sekalian, yang pertama dia kata Abdullah bin Ghalib termasuk daripada abidin yang gigih mengerjakan solat dan puasa. Bila mana nak ke bumi dia tuan-tuan sekalian, haruman kasturi tersebar dari tanah kubur dia. Abdullah bin Ghalib Ha? Setelah itu beliau dilihat dalam mimpi. Lalu ditanya tentang bau harum yang didapati dari kuburnya. Maka dia jawab, orang soleh tuan-tuan sekalian, dia bila mati orang soleh ni orang soleh lain pula mimpi ni. Ha ni. Dia pula tanya ke mana? dia guna dia bagi tahu dalam mimpi dia. Ha dia jawab apa? Itulah bau bacaan al-Quran dan puasa. Allahu akbar. Ha? bau bacaan al-Quran dan puasa. Sebab itulah tuan-tuan sekalian banyakkanlah puasa dan juga banyak kalah baca Quran. Yang kedua tuan-tuan sekalian, ha, yang mana bau yang dapat dihidup oleh ruh-ruh dan hati-hati. Akan bangkitkan perasaan kasih sayang dan kecintaan dalam hati orang-orang beriman kepada mereka yang berpuasa dengan ikhlas. Dalam riwayat Al-Haris Ibn Al-Haris Al ashari -Al Al -Ash daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Anna Zakaria alaihi salam qala li Bani Israil" امركم بالصيام فان مثل ذلك كمثل رجل في عصابه معه سرة فيها مسك فكلهم يعجبه ريحه وان الريح صائم اطيب عند الله من ريح المسك نبي زكريا عليه السلام تلاه berkata kepada bani Israil aku perintahkan kamu supaya berpuasa sesungguhnya perumpamaan puasa ibarat seorang lelaki yang berada dalam satu kumpulan manusia. Dia mempunyai kantung yang berisi wangian kasturi. Lalu mereka berasa kagum dengan bau tersebut. Sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa adalah lebih harum di sisi Allah daripada bau kasturi. Ha, ini tuan-tuan sekalian. Hadis riwayat Tirmizi dan lain-lain lagi. Jadi bila mana hubungan orang yang ikhlas berpuasa tadi dengan Allah Taala, ha, benda yang ha, hubungan yang rahsia, maka Allah Ta'ala zahirkan rahsia mereka ha, kepada para hambanya lalu orang pun tahu belaka ha, ini dia itu asliah baik itu yang pertama yang kedua yang kedua yang mana tuan-tuan sekalian siapa-siapa yang menyembah Allah Ta'ala mentaati Allah mengharapkan rada Allah di atas dunia dengan buat amalan lalu kesan-kesan yang tidak disukai oleh manusia di atas dunia daripada amalan tadi namun sesungguhnya kesan tersebut tidak dibenci oleh Allah Ta'ala. Bahkan Allah Ta'ala suka benda itu. Tuan-tuan sekalian. Ah, yang mana ada seorang salah mengatakan. Allah telah berjanji kepada Nabi Musa AS. untuk berkata-kata dengannya selama 30 hari. Allah Ta'ala nak bercakap dengan Nabi Musa. Wakallam Allah Musa taklima. Ha, Nabi Musa ni di antara mukjizat dia dia boleh bercakap dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Nabi Musa berpuasa selama 30 hari. Puasa 30 hari tuan-tuan sekalian. Lalu ha, Nabi Nabi Musa ni rasa bau mulut lain. Lalu baginda rasa tak senang untuk bermunajat dengan Tuhannya. Lalu ah ha, dia ambil siwak, dia lah. Ha, dalam riwayat tu ada sebut pokok apa. Siwak dan dia bersugi. Ha, lalu tuan-tuan sekalian. Sampailah hari yang telah dijanjikan. Allah Ta'ala kata kepada Nabi Musa alaihissalam, Wahai Musa. Tidakkah kamu tahu bahawa perubahan bau mulut orang yang berpuasa lebih wangi di sisi kami daripada haruman kasturi? Maka Allah Taala kata, "Kembalilah semula kepada kami selepas kamu puasa 10 hari lagi, jadi 40 hari." Tuan-tuan sekalian. Nak bagi tahu bagaimana ini? Ah harumnya bau mulut orang yang berpuasa tuan-tuan sekalian. Lebih harum daripada kasturi. Ini kelebihan ah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam khabarkan kepada kita tuan-tuan sekalian oleh sebab itulah ha, ambil kesempatan bulan Ramadan tuan-tuan sekalian ha, mudah-mudahan ha, kita semua ni dapat melakukan ibadah puasa Ramadan ha, tahun ini dengan cara yang paling baik dan mudah-mudahan tuan-tuan sekalian saya doakan kita semua ni diterima amalan kita dan doa kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan mudah-mudahan Allah Taala sampaikan kita dalam bulan Ramadan yang tak lama lagi kita akan sambut bulan Ramadan dan Ramadan Ramadan bulan Ramadan yang akan datang jika diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jadi insya-Allah kita akan jumpa lagi tuan-tuan sekalian dengan izin Allah Taala kuliah kita mungkin lepas raya lah kalau Ramadan ni ada tazkirah insya-Allah tazkirah kita jumpa lagi insya-Allah. Wallahu ta'ala alam apa yang baik daripada Allah dan yang lemah daripada yang bersedih. Aku lu qauli hadza astaghfirullahal azim wa lakum وبالله التوفيق والهداية فسلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تسبك كفارة عن سورة سبحانك الله وبحمدك بسم الله الرحمن الرحيم العصر إن الإنسان في خسر الذين آمنوا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما من كرمك يا اكرم الاكرمين اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وخنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم Insyaallah sumbangan pada malam ni tuan-tuan sekalian untuk uh, Kurki. Jadi tuan-tuan boleh sumbangkan insyaallah Allah taala.